sebarkan berkenaan Yesus Kristus kepada seluruh dunia. Di atas Samaria dan Yudea. Mari kita tengok yang seterusnya. Dan ini adalah peta Yerusalem ialah tempat di mana Yesus disalibkan. Kalau kita tengok atas dipanggil sebagai Samaria. Ingat tak cerita perempuan Samaria? Dan di bawah ialah Yudea. So sekarang saya sudah ceritakan berkenaan dengan Stefanus. Sekarang kita pergi kepada Filipus. Hai. Dia pun sudah marah. Dia nak balik. So Filipus pergi ke Samaria. Tadi ada berapa orang dikon? 7. Satu Stefanus sudah meninggal, dibunuh oleh puak-puak yang diketuai oleh Paulus. Dan sekarang Filipus pula gerak. Tak henti-henti pengurapan Roh Kudus. Satu tak, satu lagi kejap. Okay? So tak ada berhenti-henti. So Filipus pergi ke Samaria untuk memberitakan Injil. Dan sekarang Lukas memberitakan berkenaan dengan Samaria. Sebab Lukas mengutip kata-kata Yesus yang dia katakan apa yang terjadi kepada mereka selepas menerima Roh Kudus. So dalam Kisah Rasul 1 ayat 8. Wah sis, ini sudah jauh dah sis. Kena reverse sikit. Ya sikit. Potong saya sudah letak banyak slide dalam. The next slide sis. Oh ini saya nak tunjukkan tempat Samaria dengan laut di sebelah kiri. Ini kita belajar geografi sikit. Okey sis. Ini Samaria. Saya kena tahu peta waktu Yesus Jerusalem atas utara dipanggil Samaria. Okey. Ini geografi sikit. Terus sis. Now, Kisah Para Rasul pasal 1 ayat 8, Anda boleh melihat kekuatan Roh Kudus dan melihat kekuatan ketika Roh Kudus akan datang kepadamu dan kamu akan menjadi saksiku. Yang itulah Filipus dan kawan-kawan dia buat. Tapi saya akan terangkan kepada saudara dan saudari apa tempat Jerusalem, Judea dan Samaria. Ini ialah kita punya dunia. Okey? Dan saya akan zoomkan kepada Timur Tengah. Okey sis. Dan ini negara apa yang tengah-tengah? Negara yang tengah-tengah ialah apa? Yang orang Muslim pergi Mekah. Dekat negara mana? Arab Saudi So Arab Saudi kalau kita tengok Israel dekat mana? Okay, zoom sikit lagi sis. Okay, Arab Saudi adalah di sebelah kanan dan Israel ada di tengah-tengah. Saya nak tunjukkan ceritanya. Okay sis, teruskan lagi. Okay, ini saya ambil gambar ini. Israel duduk sebelah kanan dan tengah-tengah yang titik-titik itu ialah cerita apa? Daripada Mesir. Yang itu cerita apa? Dekat perjanjian lama. Siapa yang bergerak ikut titik-titik itu ke Israel atau ke Kanaan? Siapa? Apa cerita dia? Ini ulang kaji Alkitab. Daripada Mesir sebelah kiri mereka bergerak berjalan sampai ke Kanaan. Ini cerita apa? Musa kan? Musa bawa dan mereka berjalan. Berapa hari? Berapa hari ke berapa tahun? Berapa lama mereka berjalan daripada Mesir? Tahu cerita Mesir kan? So dia dah keluar, lepas tu dia berjalan ke Kanaan 40 tahun. Generasi yang keluar tu mati, generasi baru yang masuk. Sebab mereka saling merumut. Okey, kita teruskan sis. Ini dia Israel. Ingat tadi daripada Jerusalem Stefanus dibunuh. Lepas tu Filipus pergi ke Samaria. Okey, sekarang kita tengok Samaria sekarang. Ini lagi satu peta sis. Okey, ini dia. Tadi saya sudah tunjuk peta dia. Sekarang dapat satu bayangan di mana duduk Samaria. Mereka bergerak. Mereka mula bergerak selepas Stefanus dibunuh. Mereka tahu di Yerusalem mereka tak boleh jual barang lagi. Mereka jual di tempat lain. Dan dia jual siapa? Dia jual pewartaan Yesus Kristus. Itu dia. Kita teruskan. So mereka mula bergerak. Okey sis. Dan kita pergi ke slide ini. Dalam slide ini Kisah Para Rasul 8, 6 hingga 7. Dan banyak orang dengan sehati memerhatikan apa yang dikatakan oleh Filipus ketika mereka mendengar dan melihat tanda-tanda yang dia lakukan. Apa yang dia lakukan? Apa yang Filipus lakukan daripada Kisah Para Rasul pasal 8, 6 hingga 7. Apa yang Filipus buat? Stefanus pandai bercakap. Dia mempunyai kebijaksanaan. Filipus pula dia halau apa? Roh-roh najis.
roh-roh jahat. Okey, dia menghalau. Dengan kuasa mana dia halau roh jahat? Atas nama Yesus. Okey. So dia membebaskan manusia-manusia yang telah tercemar oleh roh-roh najis ini dan mereka keluar. Dan dia melakukan ini dengan mujizat atau kuasa daripada Roh Kudus. So bila Filipus dan kawan-kawan mula melayan, sudah tentu sudah ada gembira di kota itu. Kita teruskan. Dan Filipus, kalau kita tengok ayat 12, dia punya cerita panjang. Okay, kalau kita tengok cerita Filipus ini panjang. Dari rumah bacalah Kisah Para Rasul 6, 7, 8. Dia memang satu cerita yang memang luar biasa. So ayat 12, ketika mereka telah mempercayai Filipus, Filipus memberitahu kabar baik tentang kerajaan Allah. Dalam nama Yesus Kristus mereka dibaptis. Dan dalam cerita Filipus ini, gambar ini menunjukkan Filipus tengah melakukan mujizat-mujizat atas nama Yesus. Dan ada seorang yang bernama Simon. Simon pun cerita agak menarik. Dia seorang magician. Okey, dia nak dapatkan kuasa Filipus ini. Tetapi kuasa Filipus ini bukan dia punya. Mana datang kuasa Filipus? Daripada Roh Kudus. Last Simon yang magician ini pun menerima pewartaan Yesus Kristus. Puji Tuhan. Lepas itu dia pun dapat berkhotbah dan memanggil orang-orang kepada Yesus. Filipus juga melakukan penyembuhan, mujizat dan membaptis. So itulah sebenarnya kerja daikon. So seperti mana saya kata tadi, daikon ini atas kita sebab kita belum dibaptis. Belum ditabis. So atas kita ada daikon, atas daikon adalah father, dan lepas atas father, bishop, atas bishop, uskup agung, dan ada lagi lah sampai Bapak Bos. Itu dia punya hierarki. Tapi kita semua mesti melayan sebagai daikon. Okey, kita tengok gambar ini pula. Gambar ini, daikon Filipus menyerahkan orang-orang Samaria ini kepada Kristus. Dia membawa. Dan Lukas penulis Kisah Para Rasul, dia mengatakan Filipus memimpin orang Afrika yang pertama. Orang Afrika ini bukan calang-calang punya orang. Dia adalah utusan daripada kerabat di raja negara Ethiopia. So bila kita diurapi dengan Roh Kudus, kita tak takut. Walaupun dia seorang yang berkuasa, seorang yang mempunyai kedudukan. Kalau kita mewartakan dengan kasih karunia Roh Kudus, kalau tersentuh hati dia, puji Tuhan, dia akan menerima Yesus Kristus. Itu yang dilakukan oleh Filipus. So Filipus telah membagikan Injil Yesus dan membaptiskan orang ini. So inilah cerita hebatnya Filipus telah membaptiskan orang Afrika yang pertama. Selepas itu dia akan berkembang. So tak semestinya ramai orang datang untuk puji sembah. Daripada sini mungkin ada satu orang yang mendapat Roh Kudus dan dia akan berkembang. So mereka mula pun kecil. Mereka tak mula dengan beratus-ratus. Daripada kecil ini dia berkembang dengan bukan dengan kuasa manusia, dengan kuasa Roh Kudus. Sekarang sudah berapa minit? Banyak slide ni. Saya tengok lama sudah memuat dah. Kita teruskan ya. Okey, kita tengok slide ni. Kita tidak dapat membaca keseluruhan cerita. Kalau saya cerita semua akan tidur. So harap-harap saudara dan saudari pergi membaca Kisah Para Rasul pasal 6, 7, 8. Cerita berkenaan Stefanus dengan Filipus. Yang siapa yang mengandung kasih nama lelaki Stefanus atau bagi Filipus. Ini dua nama yang sangat kuat dalam Kisah Para Rasul. So kedua-dua Filipus dan Stefanus ini menjalankan misi. Misi siapa? Misi Roh Kudus. Untuk mewartakan Yesus Kristus. Tujuan mereka adalah untuk berbicara tentang Yesus. Dan mereka melakukan ini dengan kekuatan spiritual, otoritas spiritual. Mana dapat otoritas ini? Mana kita dapat kuasa ini? Mana kita dapat dia punya ini daripada Roh Kudus? Tidak lain dan tidak bukan daripada Roh Kudus. Untuk memberitakan firman Tuhan. Filipus dan Stefanus tidak hanya membaca Injil macam ini. Apa mereka buat? Mereka memberitakan Injil di luar gereja dan kepada mereka yang tidak percaya. Itulah kehebatan Filipus dengan Stefanus. Mereka tidak duduk dalam komunitas, mereka keluar. Dan Filipus dan Stefanus tidak hanya melayani misa. Daikon dia punya tugas utama ialah melayan dalam misa. Tetapi mereka tidak berhenti di sana. Mereka melayan semua orang, menyembuhkan mereka, membebaskan mereka daripada roh-roh najis atau roh-roh jahat dalam nama Yesus. Filipus dan Stefanus mengutus jemaat ke seluruh dunia.
Mereka sendiri pergi ke dunia, berjalan, oke?